Salam sejahtera pelajar-pelajar JKP 101 dan dan penonton yang lain. Hari ini kita akan bincang satu tajuk yang baru iaitu pemerintahan. Ia juga dikenali sebagai kerajaan. Malah lebih tepat digunakan istilah pemerintahan. Kalau kita gunakan istilah kerajaan, itu menandakan kita hanya tumpu kepada pemerintahan yang diuruskan oleh seorang raja. Jadi lebih elok kita gunakan istilah pemerintahan. Dalam bahagian ini, kita akan tinjau sedikit sebanyak tentang definisi dan kita juga akan lihat beberapa fungsi pemerintahan. Sebenarnya, kita tidak boleh terlepas daripada penguasaan pemerintahan. Pemerintahan merupakan salah satu-satu institusi yang penting sekali dalam kehidupan harian kita. Ia merupakan satu bahagian negara. Boleh dikatakan kalau negara itu satu syarikat atau satu keluarga, pemerintahan adalah orang yang uruskan keluarga atau syarikat berkenaan. Macam lebih kurang macam pengurus satu-satu syarikat. Ya, dalam keluarga mungkin bapa yang uruskan segala hal dalam keluarga itu jadi pemerintahan pemerintahan itu sama seperti satu uh, pengurus uh, negara dan negara mempunyai pelbagai komponennya kita akan lihat uh, sebentar lagi uh, boleh dikatakan secara ringkas bahawa pemerintahan merupakan satu organisasi atau satu institusi dalam sesebuah negara yang mempunyai kuasa ke atas masyarakat yang tinggal dalam uh, wilayah berkenaan. Selain daripada penguasaan satu-satu wilayah oleh pemerintahan kita juga perlu ingat bahawa pemerintahan itu mempunyai authority. Dia boleh menggunakan paksaan, memaksa rakyat tunduk kepada peraturan-peraturan yang ada dalam negara yang sebenarnya dilaksanakan oleh pemerintahan. Sekarang kita tinjau beberapa definisi tentang pemerintahan. Tadi saya telah kata bahawa negara mempunyai satu wilayah dan dia juga mempunyai satu institusi yang memastikan pengurusan negara berkenaan. Yang pertama dari segi ciri definisi yang kita boleh lihat adalah dia menjalankan tugasan pemerintahan secara sah. Bererti pemerintah dan pemerintahan itu mendapat satu iktirafan, satu legitimasi daripada rakyat untuk memerintah. Dia juga merupakan satu pertubuhan, satu institusi yang mempunyai kuasa, mempunyai authority untuk menjalankan tugas melaksanakan dasar-dasar yang dibuat oleh dewan perundangan. Dia juga berfungsi merupakan satu pertubuhan yang menyelia ataupun mengekalkan ketertiban satu-satu masyarakat dan dengan itu memastikan negara itu berkekalan negara itu tidak ada keadaan huru-hara. Pemerintahan mempunyai pelbagai kuasa. Kita pernah lihat negara boleh berperang dengan negara yang lain. Dia boleh mengadakan perjanjian dengan negara yang lain dia boleh menggalakkan perniagaan dia boleh menggalakkan perniagaan di antara satu negara dengan negara yang lain dan dia boleh juga menyekat perniagaan di antara satu negara dengan negara yang lain kita lihat baru-baru ini Amerika Syarikat dan beberapa negara telah memutus satu usul yang menyalahkan Uh, negeri Sri Lanka kerana berlaku pembunuhan dan tindakan tegas, tindakan nak kata tegas bukan tegas, dia tindakan boleh dikatakan tiga, tindakan yang agak ganas ya terhadap banduan-banduan ha, yang telah ditangkap oleh mereka ekoran kekalahan uh, LTTE di Sri Lanka dan ramai daripada mereka telah dibunuh terus tanpa diharapkan ke mahkamah atau Soal siasat. Jadi tindakan macam itu Dianggap sebagai kurang Berkeperimanusiaan lah ya. Itu sebab bangsa-bangsa uh, bersatu Meluruskan usul uh, nak Hendak ambil Tindakan terhadap negeri Sri Lanka Kita juga Dapati pemerintahan boleh Membuka sempadannya. Kadang-kadang Kita lihat Dalam keadaan berperangan dan sebagainya Negara tutup Negara-negara tertentu tutup sempadan dia supaya dia tidak mau datang, uh, tidak mau membenarkan orang pelarian masuk ke kawasannya, ya. Dan dia juga boleh adakan sekatan-sekatan tertentu, hubungan-hubungan dengan negara yang lain atau macam saya kata tadi, menutup sempadannya bila ada krisis politik di negara jiran, uh, uh, negara jirannya tidak mau membenarkan uh, apa yang dianggap sebagai orang pelarian datang masuk, ya. Jadi itulah sebab kadang-kadang Sempadan ditutup. Pemerintahan boleh juga mengenakan cukai yang banyak atau cukai yang kurang kepada rakyat. Kerap kali kita lihat, kita dengar di Malaysia sendiri, ada banyak cukai dikurangkan atau ditarik balik dan sebagainya. Ini menandakan cukai itu tak perlu dikenakan. Tapi tentu wang diperlukan untuk menguruskan pemerintahan, jadi dia akan cari wang dari sumber yang lain. Ya, bila cukai ditarik balik atau dihapuskan, di itu tidak bererti uh, negara semestinya berkurangan wang. Ya, biasanya dia ambil wang dari sumber yang lain. Kita juga dapati pemerintahanlah yang uruskan kazanah negara atau wang negara. Dia boleh peruntukkan wang untuk pendidikan atau untuk kesihatan, untuk kebajikan. Ataupun dia boleh mesuastakan perkhidmatan-perkhidmatan tertentu kepada peniaga-peniaga, kepada sektor bisnes misalnya. Jadi di banyak negara kita dapati ada perkhidmatan-perkhidmatan tertentu macam pendidikan, kesihatan dan sebagainya diserah kepada sektor swasta dan mereka yang uruskan negara yang bercorak kebajikan dia akan uruskan secara sendiri tapi negara yang lebih liberal lebih condong kepada bisnes misalnya perniagaan dan sebagainya jadi mereka akan beri hal-hal ini kepada sektor swasta untuk diuruskan namun demikian kerap kali kita dapati apabila pemerintah mengamalkan sesuatu dasar yang perlukan rakyat, rakyat membayar lebih banyak wang Memerlukan rakyat uh, uh, Misalnya subsidi ditarik balik Misalnya barang-barang yang biasa didapati Dinaik harga dan sebagainya Ini akan mengakibatkan bantahan Dan sama ada satu negara itu boleh menangani bantahan dengan baiknya Atau tidak segera untuk mengatasi masalah-masalah uh, Yang dihadapi oleh rakyat Itu menunjukkan kebolehan satu-satu pemerintahan dan kebolehan mengurus tanpa uh, terlalu disekat oleh bantahan-bantahan ini. Nyata sekali perdebatan tentang sifat peranan pemerintahan bukanlah satu-satu baru. Malah kalau kita tinjau karya-karya pemikir-pemikir politik, mereka sudah pun bangkitkan soal peranan pemerintahan dalam menjaminkan kesejahteraan rakyat mereka juga telah menyatakan bahawa pemerintah adalah mewakili rakyat dan harus dan boleh dipertanggungjawabkan. Inilah isu-isu yang kita akan bincang, kita akan lihat seterusnya. Juga kita dapati Aristotle misalnya, seorang pemikir politik dari Greece, beliau lah yang mula-mula sekali telah mengklaskan negara berdasarkan 150 negara yang dia perhatikan dan beliau telah mengklaskan negara mengikut jumlah kalau pemerintahan diuruskan oleh satu orang dia dipanggil sebagai monarki diuruskan oleh beberapa orang dipanggil sebagai aristokrasi kalau diuruskan oleh ramai orang dia dipanggil sebagai politi ini tafsiran Aristotle di samping itu dia juga mengatakan macam mana satu-satu negara itu boleh ditarifkan sebagai baik dan buruk bagi dia kalau pemerintah tidak menghormati undang-undang negara kalau dia menyeleweng daripada undang-undang dasar negara dia ditarif sebagai orang pemerintahan yang tidak baik berbanding dengan pemerintah yang prihatin kepada rakyat pemerintah yang ambil kira kebajikan rakyat jadi dia dianggap sebagai pemerintahan yang baik inilah cara-cara yang digunakan oleh pemikir-pemikir politik untuk mentafsirkan pemerintahan dan juga untuk mengklaskan pemerintahan sama ada baik atau kurang baik. Kita juga dapati beberapa pemikir politik macam kita telah bincang dalam tajuk-tajuk uh, kuasa dan sebagainya. Kita dapati pemikir-pemikir British, pemikir-pemikir dari Perancis dan Amerika yang telah mengandaikan lebih baik kita ada pemerintahan yang buruk pun pemerintahan yang zalim pun lebih baik daripada keadaan tanpa pemerintahan. Dan ini merupakan satu-satu pendapat yang agak kontroversial sebab di samping orang kata perlu ada pemerintahan, ada juga yang kata pemerintahan itu tidak semestinya mendatangkan keselesaan kepada rakyat. Inilah isu-isu yang dibangkitkan oleh pemikir-pemikir politik dan kita juga akan uh, tinjau seterusnya idea-idea yang di Majukan oleh mereka itu bagi bagi pemikir-pemikir yang majukan idea mempertanggungjawabkan pemerintahan mereka berpendapat kalau manusia tak ada pemerintahan ia akan jadi keadaan huru-hara, ya masing-masing akan rebut kemudahan-kemudahan yang ada masing-masing akan bersaing satu sama lain terutamanya untuk mendapat sumber-sumber semula jadi jadi beliau dan pemikir-pemikir seperti Rousseau, seperti Thomas Hobbes misalnya, mereka lebih meyakini corak pemerintahan dikekalkan, diberi kuasa yang sebaik mungkin, diberi kuasa mutlak kalau perlu untuk menguruskan sistem politik satu-satu negara. Misalnya, Hobbes telah melihat keadaan di England Uh, kalau saudara-saudara masih ingat saya telah cerita tentang persaingan di antara raja dengan parlimen uh, raja kata dia berkuasa mutlak parlimen kata tidak rakyat yang beri kuasa kepada anda rakyat, uh, kalau anda nak kenakan cukai mesti tanya parlimen dan sebagainya persaingan akhirnya mengakibatkan perang saudara di England dan Hobbes yang telah hidup masa itu beliau telah perhatikan keadaan dan beliau berpendapat bahawa manusia tak boleh hidup tanpa negara perlu negara dan beliau juga rasa dan mengatakan dalam karyanya Leviathan bahawa manusia juga perlu satu lembaga iaitu pemerintahan untuk hilangkan atau untuk mengekalkan kehidupan yang sejahtera beliau beliau berpendapat tanpa kerajaan tanpa pemerintahan kita akan dapat keadaan kita akan dapat keadaan huru hara. Jadi beliau telah mempertahankan corak pemerintahan mutlak. Dia telah katakan bahawa perlu ada pemerintahan yang boleh mendisiplinkan rakyat. Dan dalam karyanya juga dia telah katakan rakyat bebas membuat apa sahaja yang tidak dilarangkan oleh pemerintahan. Jadi kebebasan dinilai daripada melakukan apa sahaja yang tidak dilarangkan. Berbanding dengan Thomas Hobbes, Rousseau lebih optimis. Beliau berpendapat tak akan manusia bergaduh satu sama lain tanpa pemerintahan. Beliau berpendapat manusia memang satu makhluk yang waras, mereka akan setuju untuk bekerjasama dan corak pemerintahan yang disyorkan oleh Rousseau adalah corak pemerintahan demokrasi langsung beliau berpendapat manusia tak boleh hidup tanpa negara dan tanpa pemerintahan. Jadi syurnya supaya diadakan satu organisasi bernama negara dan juga satu pemerintahan. Pemerintahan ini akan uruskan supaya manusia hidup dalam keadaan sejahtera dan pemerintahan yang diuruskan adalah disertai oleh semua rakyat rakyat ya. Jadi dia bukan diuruskan oleh seorang raja tapi diuruskan oleh rakyat jelata sendiri. Jadi ini bererti kita sendiri memberi hak kepada pemerintahan dan oleh kerana kita mempunyai saham dalam pemerintahan, jadi kita mestilah tak ada cara lain kecuali mematuhi arahan-arahan yang kita sendiri membuat sebab kita yang menyertai syarikat yang nama negara dan syarikat itu menguruskan hal-hal kita dan kita se kita telah pun menaruh kepercayaan, jadi kita tak ada cara lain daripada mematuhi arahan-arahan pemerintahan. Di antara tiga pemikir kontrak sosial ataupun perjanjian masyarakat, kita dapati John Locke dia mengambil uh, pendirian pertengahan. Beliau, memper, beliau berpendapat jadi pemerintahan boleh dan akan mengurangkan konflik terutamanya apabila rakyat meyakini dewan perundangan sebagai badan yang akan menyelesaikan segala masalah yang dihadapi oleh rakyat. Jadi, beliau berpendapat negara dan pemerintahan berfungsi, perlu berfungsi untuk mengelakkan keadaan peperangan, keadaan konflik dan keadaan keganasan di kalangan rakyat. Bagi John Locke, pemerintahan ini perlu dan Pemerintahan akan berfungsi sebagai satu pengadil ya sebagai satu referee dan dia akan menyediakan hak asasi hak asasi dan akan memberi beberapa jaminan kepada nyawa kita kepada harta benda kita supaya tidak diceroboh tidak diambil sewenang-wenangnya oleh pemerintahan. Berbanding dengan Hobbes yang kata pemerintahan itu haruslah mempunyai kuasa mutlak haruslah menyelia segala aspek kehidupan kita, John Locke berpendapat bahawa pemerintahan haruslah dihadkan kuasanya. Lebih tepat lagi beliau berpendapat bahawa pemerintahan haruslah dipertanggungjawabkan. Debat-debat macam saya kata tadi sama ada pemerintahan perlu berkuasa mutlak atau perlu liberal dan sebagainya masih berterusan. Tidak ada satu-satu uh, pendirian yang muktamad yang boleh diterima umum pada hari ini. Ada yang kata memang pemerintahan itu perlu bertanggungjawabkan. Ada pihak yang mengatakan pemerintahan itu mempunyai kuasa sebaik mungkin untuk mengilir dan mengawal supaya tiada berlaku uh, konflik, tiada berlaku karan huru hara di satu-satu negara. Dari tinjauan tadi, kita perlu tanya beberapa soalan yang asas tentang pemerintahan. Apakah peranan yang patut dilakukan oleh pemerintah? Sama ada dia boleh menjamin keselamatan atau menyekat kebebasan. Sekarang kita tinjau definisi pemerintahan. Definisi pertama mengatakan bahawa dia merupakan satu lembaga macam macam saya kata tadi, satu syarikat yang mempunyai kewibawaan yang sah atau authority yang sah. Jadi ciri pertama dia satu badan kedua dia mempunyai authority dan authority ini adalah untuk menjaminkan hal keselamatan definisi yang kedua mengatakan pemerintahan adalah ejen negara dan ejen ini melakukan satu fungsi atau satu tanggungjawab iaitu mengagihkan nilai-nilai dan nilai-nilai ini ditetapkan melalui dasar-dasar awam jadi, dari definasi ini kita lihat Pertama, pemerintahan Sebahagian atau satu agent, satu wakil negara Dan dia punya fungsi di sini Atau dia punya tanggungjawab di sini adalah Untuk mengagihkan nilai-nilai Atau dalam erti kata yang lain Diberi kuasa, authority Untuk membuat dasar awam Bagi negara berkenaan Pemerintahan juga ditarifkan Sebagai satu badan satu lembaga yang mengekalkan dan menjaminkan negara itu sentiasa berterusan. Jadi di sini pemerintahan seolah macam satu yang menjaminkan negara berkekalan. Negara menjalankan fungsi-fungsi macam menyediakan kemudahan, menyediakan dasar-dasar uh, awam, menyediakan kebajikan dan sebagainya yang kita telah tinjau dalam uh, tafsiran kita tentang negara. Jadi negara dia punya berterus dia punya kekalan dan penerusannya adalah tergantung kepada pemerintahan definisi yang lagi satu yang kita tinjau sekarang adalah definisi yang mengatakan pemerintahan merupakan semua institusi yang terlibat dalam hal membuat melaksana dan menginterpretasi semua dasar negara jelas sekali pemerintahan mempunyai tiga ranting ranting yang muat ranting yang membuat undang-undang, ranting yang melaksanakan, satu lagi ranting, yang melaksanakan undang-undang yang dibuat atau dasar-dasar yang dibuat tadi. Dan yang ketiga, institusi yang ketiga, institusi biasanya, institusi kehakiman yang terlibat dalam mengawasi supaya undang-undang yang dilaksanakan itu adil, tidak menjejas hak asasi rakyat dan sebagainya. Satu lagi definisi yang dimajukan mengatakan bahawa pemerintahan itu merupakan satu lembaga yang berkecuali yang berfungsi sebagai badan pengaman atau menentukan wawasan atau arah hidup arah kehidupan rakyat. Maksudnya, pemerintahanlah yang berfungsi sebagai badan pengaman, memastikan rakyat tidak konflik satu sama lain, tidak lawan satu sama lain dan memastikan rakyat hidup selesa dan mempunyai satu-satu arahan atau satu-satu wawasan untuk membangunkan keadaan kesejahteraan. Soalan seterusnya, mengapa manusia perlukan pemerintahan? Bukankah pemerintahan itu satu-satu yang menindas? Kenapa kita perlu pemerintahan? Ini pertanyaan ini pernah dimajukan oleh golongan-golongan yang membantah penguasaan berlebihan oleh pemerintahan. Ya, kita akan lihat kenapa kita perlu pemerintahan. Kita mula dengan tinjauan Plato dan Aristotle, seperti mana banyak kali saya dah kata, mereka merupakan pengasas bidang sains politik dan mereka banyak telah mengatakan tentang negara, tentang tanggungjawab rakyat dan sebagainya. Dan bagi Plato dan Aristotle, kedua-dua mereka mengatakan menegaskan bahawa pemerintahan adalah perlu untuk menjaminkan keadilan dan keselamatan. Bagi pemikir kontrak sosial, Hobbes, Locke dan Rousseau, mereka mengatakan kita perlu pemerintahan untuk hidup selesa dan juga untuk mengekalkan supaya kita hidup dalam keadaan ketertiban tidak berlaku konflik. Jelas sekali, pemerintahan yang berfungsi sebagai ejen negara, dia mewujudkan serta memelihara masyarakat supaya kita hidup secara aman dan stabil, tindak tanduk kita stabil dari segi penukaran pemerintahan, dari segi uh, mendapat kemudahan, semuanya tertib ya, secara aman dan stabil negara pemerintahan juga menjaminkan keselamatan. Dia ada undang-undangnya. Memang undang-undang dibuat oleh salah satu ranting pemerintahan dan undang-undang ini dikuatkuasakan untuk memastikan kalau itu undang tentang hak asasi, memastikan kita dapat semua rakyat mendapat hak asasi. Kalau dia berkenaan dengan keselamatan, dia juga merupakan amalan-amalan yang memastikan supaya kita hidup selesa. Dan semua kegiatan harian kita adalah dikawal selia oleh pemerintahan demi menjaminkan keselamatan kita. Pemerintahan juga diperlukan untuk menjaminkan halewal ekonomi pengeluaran barang-barang, pemasaran barang-barang, penjualan, pembelian barang-barang itu semua itu berjalan dengan selesa, jalan secara teratur penggunaan mata wang misalnya dan sebagainya. Hak-hak politik kita adalah kebebasan berucap. Harta persorangan kita. Perniagaan kita. Semua ini dijaminkan oleh pemerintahan. Misalnya kalau kita nak berniaga jual goreng pisang, misalnya kita perlu permit daripada pemerintahan. Kenapa perlu permit daripada pemerintahan? Kerana dia nak memastikan barang yang kita jual itu betul-betul selamat, sehat untuk orang yang Membeli dan guna barangnya. Ya? Orang yang katakanlah saya jual, uh, penjual goreng pisang dan uh, saya saya penjual pisang goreng misalnya dan saya sakit, ya? jadi penyakit saya mudah akan merebak kepada semua orang yang beli bahan makanan yang saya sediakan itu. Itu sebab pemerintahan itu bukan saja memastikan proses pemerintahan ekonomi politik berjalan lancar tapi dia juga berfungsi sebagai satu badan yang ambil kira kebajikan rakyat biasa. Dia memastikan perniagaan, kebebasan-kebebasan, perniagaan dan sebagainya di jalan tanpa diganggu, tanpa disekat banyak. Ya? Pemerintahan juga memberi lindungan kepada hak asasi kita. Walaupun dalam perlembagaan ada kata ini hak asasi rakyat jelata dan sebagainya, tapi badan yang memastikan hak asasi kita tidak diceroboh, dijamin dan sebagainya adalah pemerintahan. Misalnya, kita bebas memiliki harta benda. Kalau saya bermampu, saya boleh beli 10 rumah, 20 rumah, 30 rumah. Tak ada kisah. Itu duit saya. Tapi kalau saya sendiri membeli 20 rumah dan tidak beri peluang kepada orang-orang lain untuk membeli rumah, misalnya rumah murah, jadi, itu adalah menjejas hak asasi rakyat biasa. Jadi, itu sebab kita dapati kerajaan mengatakan rumah kos murah bukan untuk orang yang ada duit. Rumah kos murah adalah untuk orang yang betul-betul memerlukan rumah. Dan juga kita dapati pemerintahan misalnya memperkenalkan ketetiban sosial misalnya. Merokok di tempat terbuka, di tempat orang awam. Ya, nyata sekali sudah dibuktikan menghisap rokok itu adalah bahaya mendatangkan penyakit kanser dan sebagainya. Tapi kalau orang tak peduli kan, dia akan diberi compound atau diberi tindakan compound oleh majlis perbandaran berkenaan. Pemerintahan juga menjaminkan keselamatan dengan menggunakan pasukan tentera dengan menggunakan polis, dengan menggunakan Agen-agen pengintip memastikan kita tidak membuat sesuatu yang anti negara. Sekarang kita kita tahu kita sedang saksikan email kita atau berita-berita yang disebarkan dalam internet pun diawasi, di, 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 dilihat dengan telitinya oleh pemerintahan-pemerintahan tertentu. Misalnya di negeri China, email semua email ditelitikan semua berita-berita uh, yang disebarkan diteliti. Tapi kebanyakan negara pada amnya tidak sekat penyebaran berita dan sebagainya. Kita juga dapati ba di banyak pemerintahan juga memberi kebebasan kepada agama. Apa sahaja agama anda boleh percaya, tak percaya kepada aga agama pun tak apa, tak percaya kepada Tuhan pun tak apa. Asalkan anda tidak kacau, anda tidak menjejas keselamatan dalam negara. Jadi hak asasi hak asasi ini semua terjamin dalam perlembagaan negara tapi dikuatkuasakan oleh pemerintah. Kita juga perlu pemerintahan untuk memastikan tindakan ekonomi tidak tergendala. Kerap kali negara yang paling liberal pun campur tangan untuk menyekat pihak tertentu Misalnya di Amerika Syarikat, negara yang paling liberal dari segi kegiatan ekonomi, dia juga mula mengawasi proses pinjaman duit misalnya. Ya, dulu bank semua beri pinjaman tanpa sekat dan ini mengakibatkan kesusahan ya, kepada rakyat. Banyak mereka utang tapi tidak mampu membayar terutamanya dalam keadaan kemelesetan ekonomi. Jadi ini mula di kawal oleh semua negara di dalam dunia yang paling liberal pun sekarang kata perlu ada sekatan kepada kegiatan ekonomi terutamanya pinjaman yang diberi oleh bank. Juga kita lihat kebanyakan pemerintahan juga terlibat dalam kecekapan kegiatan ekonomi. Dia tidak mahu wang rakyat dibazir ataupun dibolot oleh orang-orang tertentu ataupun uh, tidak digunakan dengan baik dan sebagainya, ya. Kalau perniagaan maju, perusahaan maju, ia juga akan memberi peluang pekerjaan kepada rakyat. Dan kalau rakyat mempunyai wang, mereka juga akan beli rumah, beli kereta-kereta mewah dan dengan itu kegiatan ekonomi akan berjalan lancar, berjalan secara baik mungkin. Jadi kerajaan di samping menggalakkan pembangunan juga dari masa ke semasa mengenakan pengawasan, mengenakan sekatan tertentu kepada ekonomi. Terutamanya dia tidak mau ekonomi terlalu panas. Terlalu sejuk pun tak boleh, terlalu panas pun tak boleh ya. Jadi dia mesti sederhana supaya rakyat dapat hidup selesa dapat menikmati pembangunan negara berkenaan. Pemerintahan juga perlu untuk menjaminkan keadilan sosial. Terutamanya dari segi kegiatan ekonomi kemudahan-kemudahan yang ada ini dapat dikongsi tanpa disekat sebaik mungkin sebaik selesa. Juga pemerintahan terlibat dalam menjaminkan barang-barang awam, kemudahan-kemudahan awam, public good tidak dicemar atau tidak dirosakkan. Itu sebab di banyak negara kita ada akta-akta perlindungan alam sekitar misalnya udara dia mesti sesuai untuk kita hidup dengan selesa tanpa penyakit alam sekitar memastikan alam sekitar tidak dicemar kita juga dapat di kerajaan juga uruskan pertahanan alam sekitar kalau ada uh, api di hutan kerajaan ambil tindakan segera dan sebagainya dan juga kerajaan mempunyai pelbagai pasukan pertahanan, pertahanan alam sekitar, pertahanan uh, memastikan rakyat sudah uh, apa keselamatan rakyat, uh, keselesaan rakyat dan sebagainya. Jadi bukan saja public good ini dari segi alam sekitar, public good dari segi kehidupan manusia yang selesa, ya. macam orang Cina percaya mesti ada yin dan yang ya, mesti ada Keadaan sederhana dalam Penggunaan kemudahan-kemudahan yang ada Public good Ini penting terutamanya Macam negara-negara Di mana negara persekutuan ya, Di beberapa negara persekutuan per Perkongsian air Ini menjadi isu ya. Jadi Kebanyakan negara Barang-barang yang dianggap Sebagai kemudahan awam Itu Di, di di, dipastikan supaya semua orang boleh nikmatnya. Ya, tidak boleh ada halangan-halangan misalnya orang yang membina ampangan, ya? menyekat pengaliran air dan sebagainya. Ini sama sekali dilarangkan. Kalau tiada pemerintahan, kita perlu membayar wang yang begitu banyak untuk kemerahan-kemerahan asas perkhidmatan, perkhidmatan seperti uh, kesihatan, perkhidmatan pendidikan, perkhidmatan Uh, mendapat kemudahan-kemudahan asas dan sebagainya Ini akan berlambat tinggi ya, Mahal Kalau tiada pemerintahan Malah boleh dikatakan seolah-olah Macam pemerintahan memberi subsidi Memastikan kemudahan-kemudahan ini Boleh dinikmati oleh semua lapisan masyarakat Keadilan sosial juga Kita lihat Di kebanyakan negara di mana Mereka mengalami Masalah Ekonomi yang sudah Tidak bangun lagi ya, negara barat. Dan dalam hal ini negara yang dulunya mengamalkan dasar liberal tak campur tangan dalam ekonomi akhirnya juga terpaksa campur tangan untuk melindungi ekonomi melindungi supaya rakyat tidak mendapat gejala buruk daripada ekonomi. Ini berlaku di Greece, berlaku di Eropah, berlaku di Amerika Syarikat. Jadi negara-negara ini dulunya Mengamalkan dasar hands-off Tak campur tangan Dalam urusan ekonomi dan sebagainya Sekarang mereka secara langsung Mencampur tangan Memastikan pembangunan dan ekonomi Dan pendapatan pekerjaan semua itu Dapat diperolehi daripada Kegiatan ekonomi yang membangun Keadilan sosial juga diertikan Sebagai melindungi gulungan yang miskin Gulungan yang kurang upaya Gulungan yang kurang sehat Warga emas dan sebagainya Nah ya, ini memang di semua negara di banyak negara di dalam dunia ini ada dasar-dasar yang melindungi. Misalnya di Amerika Syarikat, di Britain mereka mempunyai dasar social security. Jadi golongan miskin diberi beri apa beri wang bantuan, diberi makanan percuma misalnya. Orang kurang upaya di Malaysia dalam 10 tahun kebelakangan ini sahaja banyak dasar-dasar diamalkan untuk ambil kira kebajikan orang kurang upaya. Dan misalnya golongan warga emas ya, di kebanyakan negara juga ada rumah kebajikan. Di Malaysia pun kita ada rumah kebajikan terutamanya untuk menjaga warga emas yang tidak dijaga oleh ibu tidak dijaga oleh anak mereka dan sebagainya. Jadi warga emas juga banyak menyumbang wang masa dia kerja dulu dan memang menjadi tanggungjawab pemerintahan untuk melindungi mereka pada masa-masa akhir yang mereka terpaksa diberi bantuan kesihatan, bantuan perlindungan dan sebagainya. Ini memang berlaku di merata tempat di dunia ini. Pemerintahan juga terlibat dalam melindungi golongan yang lemah. Misalnya kanak-kanak. Kerap kali kita baca dalam surat khabar macam mana kanak-kanak disiksa dipaksa bekerja dan sebagainya. Jadi ada campur tangan negara, campur tangan pemerintahan untuk memastikan golongan kanak-kanak dilindungi. Juga sebelum lahir pun ada peraturan-peraturan yang memaksa ibu bapa pergi mendapat penasihat perubatan daripada pakar dan sebagainya. Ini berlaku di merata tempat di dunia. Orang tua orang yang miskin, kanak-kanak yang ada, wanita yang ada, mereka semua diberi lindungan oleh pemerintahan. Bayangkan kalau tak ada perlindungan kepada kanak-kanak, kanak-kanak akan diseksa. Bayangkan kalau tak ada perlindungan dari pemerintahan, suami akan pukul isteri dia sampai mati pun tak peduli. Orang akan kata itu soal rumah tangga, tapi tidak. Kerajaan akan ambil tindakan yang tegas terhadap orang lelaki suami misalnya yang pukul istrinya, anaknya dan sebagainya. Kita telah saksikan di Malaysia tindakan tegas diambil kepada golongan-golongan yang berbuat macam itu. Jadi, pemerintah inilah yang pemerintahan sajalah yang boleh menjaminkan perlindungan kepada golongan-golongan yang kurang upaya ini seperti kanak-kanak, wanita, orang tua, orang uh, pekerja misalnya. Ini semua dilindungi oleh akta-akta tertentu. Pemerintahan juga terlibat dalam melindungi alam sekitar Hidupan liar misalnya Tumbuh-tumbuhan tertentu misalnya Dan sumber-sumber alam semula jadi Saya baru baca semalam ya, Ada di Amerika Syarikat Ada orang yang telah bawa ular sawah dari Bruma Dan lepaskan ular sawah di Florida jadi sekarang mereka telah ha, menjadi uh, hidupan liar yang mengancam hidupan liar yang asli di negeri bandar, di, di kawasan Florida. Jadi kerajaan telah beri had, uh, telah istiarkan dia akan beri seribu ringgit kepada seribu Amerika dolar kepada sesiapa yang boleh bawa uh, ular sawah ha, yang hidup tangkap ular sawah dan bawa kepada Jabatan Perlindungan Hidupan Liar. Ha, jadi mereka nak kurangkan gejala buruk daripada ular sawah dari negeri Burma ini. Ya, dan sebagainya. Jadi dasar-dasar macam itu memang diamalkan. Ini bukan saja untuk memastikan hidup, hidupan liar berterusan supaya tidak terlalu ganggu ekologi yang sedia ada dan sebagainya. Jadi ini memang kerajaan saja pemerintahan saja boleh campur tangan dan memastikan alam sekitar sentiasa terlindung itu. Kadang-kadang campur tangan pemerintahan tidak semestinya semuanya baik. Ada pemerintahan itu dikuasai oleh golongan-golongan tertentu, angkatan tentera ataupun peniaga ataupun sanak saudara pemerintah dan sebagainya. Dalam keadaan macam itu, kita dapati campur tangan pemerintahan tidak semestinya baik Persoalan yang selalu dibangkitkan Setakat manakah pemerintahan harus campur tangan Sentiasa menjadi uh, Soalan yang selalu dibangkitkan adalah Setakat mana pemerintahan harus campur tangan Dan Bilakah dia patut campur tangan Tidakkah dia membangkit satu masalah Terutamanya kalau pemerintahan itu dikuasai atau dikongkong oleh golongan-golongan tertentu, ini adalah soalan-soalan yang biasa dibangkitkan dalam uh, pemikiran politik dan juga dalam uh, proses politik harian. Dari segi campur tangan pemerintahan dalam urusan kehidupan rakyat, ada dua pendirian. Satu pendirian yang dimajukan oleh golongan anarkis dan satu lagi pendirian yang dimajukan oleh golongan liberal kita ambil dulu pendirian atau golongan yang mengkritik pemerintahan, golongan liberal ini. Mereka mengatakan pemerintahan sentiasa menceroboh hak asasi rakyat atas alasan keperluan negara. Memang ini benar pun. Ha? Macam di Amerika Syarikat. Satu masa dahulu, Amerika Syarikat dan juga Britain dan juga banyak negara-negara barat telah berpendirian hands off. Tak campur tangan dalam urusan perniagaan, ekonomi dan sebagainya. Tapi apa ter, apa terjadi? Beberapa bank terah muflis. Beberapa bank terlibat dalam perniagaan currency, mata wang. Mengakibatkan berjuta-juta, berbilion-bilion ringgit rugi. Ada juga syarikat-syarikat yang besar yang muflis. Pekerja kehilangan pekerjaan dan sebagainya. Semua ini memaksa pemerintah terpaksa campur tangan dan terpaksa juga menggunakan wang awam untuk memastikan syarikat itu tidak tutup. Ini berlaku di berapa tempat di Eropah dan juga di banyak negara Asia, Asia dan Afrika dan sebagainya. Ini adalah kerana untuk memastikan urusan pengurusan pengurusan yang besar tidak muflis. Ya, bila dia muflis dia akan hilang peluang pekerjaan dan sebagainya. Jadi pendirian golongan liberal pada hari ini mula dipersoalkan. Mereka kata pemerintahan tidak boleh campur tangan dalam urusan ekonomi, hak asasi rakyat, asasi rakyat dan sebagainya. Tapi apa yang terjadi terlalu longgar pun yang mengakibatkan orang salah gunakan kebebasan. Jadi kerajaan juga terpaksa campur tangan. Jadi pendirian golongan liberal tak berapa munasabah memang dipertikaikan pada hari ini. Golongan anarkis pula mereka berpendapat manusia tidak perlu pemerintahan. Manusia adalah orang yang cerdik pandai, orang yang tahu uruskan kehidupan dia jadi tak perlulah pemerintahan. Mereka berpendapat pemerintahan diwujudkan oleh golongan tertentu untuk menindas. Mereka rasa manusia pasti akan hidup secara natural community komuniti secara semula jadi. Tapi ini pun tidak berlaku. Banyak negara yang aman pun mengalami krisis apabila ada isu-isu perkauman, isu-isu agama, isu-isu bangsa, bahasa dan sebagainya dibangkitkan menjadi isu, dijadikan isu oleh golongan-golongan tertentu, kumpulan-kumpulan pendesak, kumpulan-kumpulan berkepentingan tertentu. Jadi wujud keadaan huru-hara di dalam negara jadi soal natural community community secara semula jadi uh, tindakan ataupun prihatin kepada manusia ini tak wujud dalam dunia pada hari ini terpaksa juga pemerintahan campur tangan dan uruskan pemerintahan di dalam banyak negara memastikan supaya sentiasa dikekalkan keadaan timbang rasa keadaan uh, silaturahim dan sebagainya di kalangan uh, penduduk sekarang soalannya, bila pemerintahan menjadi masalah. Tadi kita telah bincang kenapa manusia perlukan pemerintahan. Sekarang bila pemerintahan menjadi masalah kepada rakyat. Terutamanya bila kerajaan bila pemerintahan menjadi hamba kepada golongan tertentu. Terutamanya kita boleh lihat beberapa contoh negara yang di dikuasai oleh pemerintah dan keluarga dia atau pemerintah yang pemerintahan yang dikuasai oleh golongan tentera misalnya pemerintahan yang di, yang dikuasai oleh golongan peniaga tentu pemerintah yang dikuasai oleh keluarganya suatu contoh satu, satu contoh segala urusan segala kontrak-kontrak diberi kepada kroninya kepada keluarganya dan ini memarahi rakyat rakyat yang rugi. Dan dalam keadaan apabila kita ada satu-satu golongan tertentu yang mendapat peluang keemasan, peluang keistimewaan ini, maka kita dapati pemerintahan itu menjadi hamba kepada keluarga tertentu, institusi tertentu, angkatan tentera, peniaga dan sebagainya. Jadi dalam keadaan macam ini, kita dapati negara menjadi hamba kepada mereka pemerintahan menjadi ejen kepada golongan-golongan tertentu, golongan-golongan tertentu dan bukan menjalankan fungsi sebagai badan yang mengambil kira kebajikan kepentingan rakyat jelata. Satu lagi sebab kenapa pemerintahan menjadi masalah adalah apabila dia menceroboh hak asasi orang. Ini biasa berlaku dalam corak pemerintahan autokrasi atau authoritarian juga berlaku di dalam pemerintahan yang totalitarian. Misalnya pemerintahan Nazi kita dapati ramai orang Yahudi telah melarikan diri daripada negeri Jerman. Yang tinggal di negeri Jerman mereka semua ditangkap di uh, hantar ke concentration camp di mana mereka telah uh, dipaksa bekerja dan akhirnya dibunuh. Stalin juga melakukan dasar yang sama macam yang dilakukan oleh pemerintahan Nazi. Ramai golongan yang memprotes, yang membantah, menulis karya-karya uh, yang tidak secocok dengan pemerintahan Stalin telah dihantar ke Siberia. Satu kem yang dinamakan Gulag, ya. Yeah. Di Republik Rakyat China pula kita jelas nampak masa Olimpik di Beijing pada tahun 2008 beberapa bukan beberapa banyak rumah 1000 uh, saya difahamkan lebih kurang 10000 10000 rumah telah dirobohkan dan orang-orang yang kena rumah dia dirobohkan tidak dibayar uh, ganti rugi ataupun dibayar pun terlalu rendah sangat dan saya masih ingat ada berita yang mengatakan dua wanita tua yang telah protes rumah dia telah diroboh, telah ditangkap oleh pihak pemerintahan dan dihantar ke rumah orang kurang siuman ataupun dihantar untuk dididik semula supaya menyokong kerajaan. Di negeri China masa revolusi kebudayaan yang telah berlaku dari dalam dalam tahun 60-an ramai orang yang disaki menentang pemerintahan Mao Zedong telah dibunuh, telah dipukul, ratusan barang-barang kazanah telah dihapuskan, ramai pemimpin-pemimpin yang disaki tidak sokong Mao Zedong telah dibuang negeri, termasuk Deng, Deng Xiaoping yang kemudian muncul sebagai pemimpin negeri China ekoran kematian uh, Mao Zedong itu. ya. Jadi banyak negara terutamanya di negara-negara seperti negeri China ini menjadi satu kebiasaan ya dan di Cambodia kita lihat di Cambodia year zero ya ini telah dimulakan oleh Q Sampan dan orang-orang dalam parti komunis negeri Cambodia mereka telah hapuskan semua golongan yang dianggap sebagai intelekt, termasuk orang yang pakai cermin mata Ya, kalau dia pakai cermin mata itu dianggap dia sebagai intelek dan dia dibunuh terus ya, tanpa disoalan. Ini dipanggil sebagai year zero. Ini memang berlaku di kebanyakan negara yang bercorak authoritarian ataupun totaliter. Tapi pada hari ini memang ini berkurangan. Kita juga dapati di negeri Korea Utara misalnya, rakyat dalam kebuluran. Di Afrika, beberapa negeri di Afrika, kerana ada perang saudara, rakyat dalam kebuluran, tidak dapat makanan dan sebagainya. Ini memang menjadi satu-satu masalah apabila sama ada kerajaan itu terlalu kuat sampai tidak boleh dipertanggungjawabkan oleh pihak pembangkang ataupun negara yang dalam keadaan konflik dan kucak kacit. Dalam negara dua-dua jenis negara ini kita dapati memang hak asasi rakyat biasa dicerobohi, hak asasi rakyat turut hilang. Pemerintahan juga menjadi masalah bila ada ketidakcekapan dalam menguruskan ekonomi negara. Kita terbaca dalam berita betapa banyak wang dibazirkan dalam projek-projek yang tidak jadi, menguruskan syarikat-syarikat yang nyata sekali muflis, menjual saham ke membeli saham daripada syarikat yang muflis kemudian jual syarikat balik kepada kerajaan dan sebagainya ini memang berlaku di merata tempat di dunia dan siapa yang rugi rakyat yang rugi yang memang membayar cukai kita juga dapati merata tempat di dunia rasuah memang menjadi satu-satu gejala buruk masa pemerintahan Bush misalnya banyak kontrak-kontrak telah diberi kepada syarikat yang dipunyai oleh timbalan presidennya kita juga telah lihat masalah kroni kapitalisme di Filipina, di Indonesia dan sebagainya, di mana sanak saudara uh, orang yang main golf dengan presiden, kawan sahabat karib presiden dan perdana menteri dan sebagainya merata tempat di dunia, kita dapati mereka dapat keistimewaan dari segi kontrak, dari segi uh, kerajaan membeli balik saham daripada syarikat yang Muflis dan sebagainya. Ini memang merugikan rakyat. Ya? Akhirnya wang awam lah yang dibelanjakan untuk menyokong orang-orang yang orang-orang yang tidak pandai dalam hal menguruskan syarikat mereka atau perniagaan mereka. Kita juga dapati merata tempat di dunia nepotisme berlaku di mana sanak saudara pemerintah mendapat kontrak besar ataupun mendapat keistimewaan keistimewaan lesen lesen yang susah nak dapat baru-baru ini di India kita dapati uh, menteri Telekom misalnya Memberi lesen uh, Phone bimbit kepada Sanak saudaranya, keluarganya, friends Dia punya kawan dan sebagainya Orang-orang uh, dari partinya dan sebagainya Ini telah merugikan negara dan sebagainya Jadi memang kita dapati Dalam soal Menguruskan ekonomi Pemerintahan perlulah Berhati-hati huh? Dan kalau dia tidak berhati-hati Memang akan berlaku Kejala buruk dan pembaziran wang rakyat kita juga dapati di banyak negara, pemerintah khususnya orang yang memegang jawatan tertentu, dia meraut keuntungan pribadi seperti keluarga Marcos di Filipina, keluarga-keluarga yang mempunyai tanah yang luas, ya, tuan tanah di negeri Filipina, keluarga Suharto, keluarga Saramusin misalnya, keluarga Gaddafi misalnya, golongan kapitalis yang juga yang juga kroni dan nepot dan nepotisme nepotisme ini adalah memberi kontrak kepada sanak saudara dan sebagainya. Ini semua mengakibatkan keburukan dan pemerintah menjadi alat malah pemerintah sendiri memperalatkan pemerintahan untuk pribadi dia, untuk keluarga dia, untuk sanak saudara dia. Ini memang menjadi satu kebiasaan di banyak negara di mana tidak ada uh, tidak ada tindakan mempertanggungjawabnya tidak ada tindakan mempertanggungjawab tidak ada kemudahan untuk mempertanggungjawab pemerintah kita juga dapati kerap kali di banyak negara kita ada rusuhan kita ada bantahan besar-besaran terhadap pemerintahan kumpulan yang menjalankan rusuhan dan kumpulan yang menjalankan pembantahan terhadap pemerintahan, mereka adalah lebih kuat daripada pemerintahan. Seolah-olah macam pemerintah tidak dapat menyelesaikan masalah asas yang dihadapi oleh rakyat. Ini kita lihat di merata tempat di dunia, terutamanya negara-negara seperti Iraq, seperti Egypt sekarang, negeri Mesir sekarang. Ya. Banyak negara mengalami masalah terutamanya bila ada pemerintah yang tidak mempunyai sokongan daripada angkatan tentera sokongan daripada pihak polis untuk mententeramkan keadaan dalam keadaan macam itu kerajaan menjadi hamba atau kerajaan menjadi ejen kepada orang yang menguasai menguasainya dia juga terpengaruh oleh kumpulan-kumpulan kepentingan dan sebagainya nyata sekali kita dapati satu keadaan di mana kerajaan perlu berfungsi sebagai satu badan yang bertanggungjawab dia perlu ambil kira kepentingan-kepentingan yang disuarakan dia juga perlu mengimbang tarakan supaya proses-proses pembangunan jalan lancar rakyat dapat kemudahan-kemudahan gulungan-gulungan yang perlu di beri perlindungan, mendapat perlindungan dan golongan-golongan yang mungkin meraut keuntungan disekat dan diambil tindakan yang sewajarnya oleh pemerintahan. Pemerintahan pendek kata adalah badan yang diamanakan oleh rakyat jadi dia punya fungsi pertama dan akhir adalah untuk mempertanggungjawab untuk ambil kira kebajikan rakyat. Dan kalau mana-mana pemerintahan boleh ambil kira kebajikan rakyat dan memastikan rakyat hidup selesa dan sebagainya dia merupakan satu pemerintahan yang berjaya. Sekian terima kasih. Saya harap penjelasan tentang pemerintahan, definisi, tanggungjawab pemerintahan semuanya jelas dan saya harap anda telah dapat faedah daripada apa yang saya telah terangkan dalam kuliah hari ini. Sekian terima kasih.